Okay, hi, assalamualaikum. So, topik hari ni, I ingat I nak bercakap tentang penyimpanan ubat. Sebab baru je 2 hari lepas I pergi kursus penggunaan ubat berkualiti. Sebab kadang-kadang bila kita macam sengit. So, hari ni I nak share dengan abang semua cara simpan ubat yang betul. Sebab kadang-kadang bila kita duk cerita pumpang-pumpang pasal autism, pasal ganja, pasal steroid, tapi sebenarnya the very basic thing tentang ubat orang ramai tak tahu. Especially bila kami farmasis pi buat kursus dengan masyarakat kan, memang kebanyakan orang macam sebenarnya tak tahu pun tak boleh simpan ubat dalam peti ais. So hari ni kita nak ajak cara penyimpanan ubat yang betul. Ada 5 tempat penyimpanan yang kita tak sepatutnya letak ubat sesuka hati. Sebelum tu kita nak perkenalkan lah pasal apa tak boleh simpan ubat meratuh-ratuh. Pasal apa banyak motor ni. Sorry lah, just focus on the content, okay. Quality video ni kelaut, environment belakang-belakang background ni semua huduh. Fikir content je, okay. Kenapa kita kena simpan ubat betul-betul? Yang pertama, ubat kalau kita tak simpan betul-betul, dia akan jadi rosak, dia akan jadi tak stabil. Apa yang akan jadi kalau tak stabil? Expiry date dia mungkin akan terjejas lah. Sepatutnya expired 2025, tapi mungkin kita simpan tak elok, sebenarnya hujung tahun ni pun dah boleh expired. Yang kedua, keberkesanan dia hilang. Sepatutnya makan Panadol sebiji, makan Panadol sebiji, berkesan lah, hilang demam kan. Tapi sekarang ni makan 2 biji pun tak kebah-kebah demam, sebab dia dah tak berkesan, hilang keberkesanan. Yang ketiga, kesan sampingan. Kod-kod makan ni kesan sampingan yang dapat, berkesannya tidak. So sebab tu kena simpan ubat betul-betul. First tempat adalah peti ais. Bukan semua ubat kena simpan peti ais. Sebab ada orang duk ingat, oh, sirap semua simpan peti ais, ubat biji pun simpan peti ais. Sebab kalau simpan peti ais, nanti dia tahan lebih lama. Tak, tak betul. Ubat biji especially tak boleh simpan peti ais. Sebab peti ais ni lembap, peti ais ni ada makanan. Kalau lembap, ubat biji ni simpan peti ais, dia akan kembang, dia akan rapuh, dia akan jadi tak berkesan lah. Macam ubat insulin ataupun certain antibiotik sirap, memang kita simpan dalam peti ais. Yang tu sekejap kita hafal lain lah. Tempat kedua adalah reta. Bila kita simpan ubat dalam reta, berbayangkan tengah hari panas lik-lik terik tu, dalam 40 degree ke 50 degree dia boleh cecah. Mampu duduk simpan ubat dalam tu, panas lah. Habar suhu yang tinggi boleh menyebabkan ubat rosak. Ubat-ubat yang selalu orang letak dalam reta adalah ubat pump inhaler dan juga ubat heart attack. Ubat biji heart attack yang kecil tu orang letak buah lidah kan, orang selalu letak dalam reta sebab senang capai. Pi kerja ubat tu ada, pi berjalan ubat tu ada, takkan tertinggal kat rumah. So orang rasa selamat, baik simpan ubat dalam reta sebab tak akan tertinggal. Tapi tak boleh, macam ubat pump dia adalah gas tau. Bila kita pump kan, dia jadi macam macam spray kan. Bila kita simpan dalam tempat yang panas, spray tu dia akan meruap. So active ingredient ataupun ubat sebenar dalam pump tu dah hilang. Bila kita pump, ada je ubat ni. Sebenarnya itu bukan ubat, itu bukan active ingredient, itu adalah excipient, bahan-bahan sampingan dalam kanister pump tu. So takut nanti asma tu tak terkawal sebab hampa tak pump ubat pun, tak ada apa pun dalam tu. Ubat yang darah tinggi tu pula, ubat biji kan, dia akan pecah, kembang, rapuh sebab letak dekat suhu yang tinggi. So jangan tinggal kat peti ais, jangan tinggal kat kereta. Tempat ketiga yang pun tak boleh simpan ubat adalah dekat bilik mandi. Pasti pun tak boleh simpan ubat dekat bilik mandi sebab bilik mandi lembap dan bilik mandi kotor. So bila simpan ubat dekat bilik mandi, kita tak boleh jamin kebersihan dan keberkesanan tempat penyimpanan ubat ni. Yang keempat, jangan simpan ubat kat dapur sebab panas suhu lah. Bila kita sebut dapur, ada satu orang dapur dia luas, kabinet pun dia kira dapur kan. Okay, ni to be specific, jangan simpan ubat berdekatan dengan dapur gas ataupun dapur elektrik tu dekat sebelah peti air. Sebab peti air sejuk, tapi sebelah tepi-tepi peti air tu panas. Tak percaya hampa pegang peti air hampa tu, dia ada habar kan, habar tu panas. Jangan simpan dekat peti air, jangan simpan kat atas microwave, jangan simpan dekat dapur. Kat mana nak simpan? Sebaiknya simpan dekat kabinet-kabinet yang kering dan jauh daripada tempat-tempat yang panas ni. So yang kelima, jangan simpan dekat tempat yang senang dicapai oleh kanak-kanak. Meja makan, TV, atas kerusi, sofa, dekat tepi tangga tak boleh. Sebab budak-budak ni kan duk main-main dalam rumah ni, sekejap dia ambil, dia ingat coklat, dia pergi makan. Orang kedah panggil coklat, orang hampa panggil gula-gula kot. Ada kes kat mana budak ni pergi makan coklat mak ayah dia, lepas tu masuk hospital. Padahal sebenarnya, oh, bukan coklat, ubat. Even Panadol pun, kalau kadang-kadang kita rasa Panadol ni paling selamat kan, memang Panadol ni adalah ubat yang paling selamat. Tapi kalau terlebih dos, dia boleh merbahayakan kita punya liver. Kalau makan ikut dos yang ditetapkan, tak ada masalah. So budak bila dia makan Panadol, dos orang dewasa, kena cepat-cepat kejarkan dia pergi hospital, emergency department cepat-cepat.
Sebab we are fighting with time. Kalau lambat hantar, lagi teruk kesan sampingan budak tu kena sebab dia dah overdose ubat. Tak boleh. Itu adalah 5 tempat yang hampa jangan senang-senang simpan ubat kat situ lah. Kita ulang balik. Peti ais, kereta, bilik air, dapur, tempat yang budak senang capai. 5 tempat ni tolong jangan simpan ubat. So dekat mana kita nak simpan ubat? Macam ais kereta tadi, simpan ubat dekat kabinet yang kering, yang tinggi, budak susah nak capai. Lepas tu simpan dekat bekas yang berlabel elok. Jangan campur antara ubat. Situlah ubat kencing manis, situlah ubat darah tinggi, situlah ubat batuk, ubat demam, ubat sesama, tak mau. Kalau boleh asingkan, ikut envelope ke apa ke, masuk satu bekas. Label lah envelope tu elok-elok, jangan biar dia pun bercampur. Dan satu lagi, kadang-kadang kita dah ada ubat, contohnya ubat kencing manis mak ayah kita kan. Mak dah ada ubat kencing manis ni, dah nak habis dah. So pi ambil baru kat klinik ataupun kat farmasi tu, campur sebab ubat yang sama. Tak boleh. Kalau boleh tengok dulu expiry date dia. Sebab kita takut bila kita duk campur ubat yang lain-lain expiry date ni, ubat yang lama kat bawah, ubat baru kat atas. Kita duk makan ubat baru dah nak habis, kita ambil baru letak kat atas. So ubat lama ni duduk-duduk kat bawah tu, kita tak makan. Kita takut satu hari nanti kita pi makan ubat tu, sebenarnya ubat ni ubat lama dah expired dah, yang akan membahayakan kita lah. So kalau boleh jangan campur ubat lain expiry date. Habis perhabis buang dulu, makan sampai habis dulu ubat yang expired date lambat ni, baru makan ubat yang kita baru ambil ataupun expiry date dia lebih lewat. Jangan campur antara ubat eksternal dengan ubat internal. Maksud eksternal ni macam ubat sapu lah, ubat kudih buta ke, ubat kutu ke, ubat hampa punya kuku cekam kuku ke. Jangan campur dengan ubat-ubat minum, ubat-ubat sirap. Sebab ubat luar ni not intended untuk kita makan, dia beracun. So jangan campur, jangan letak sekali, jangan letak atas meja, takut terminum. Tips untuk hampa kenal ubat tu ubat luar ataupun tak, kalau hampa macam tak tahu ni ubat apa kan, hampa tengok botol dia. Botol ubat-ubat eksternal ataupun ubat untuk sapuan luar, botol dia kebanyakannya berwarna merah dan dia ada bergerigi-bergerigi macam ni. Dia bergerigi-bergerigi. Dia bergerigi ni supaya bila orang yang kurang penglihatan ataupun buta ke, bila pegang nak makan, Allah pusi siapa pula ni. Bila pegang, oh bergerigi, tak boleh makan ni, ubat untuk kegunaan luar saja. Last tips adalah simpan ubat ikut arahan yang tertulis pada label dan apa yang doktor atau farmasi habang lah. Contohnya macam insulin. Insulin kita habang simpan dalam peti air. Walaupun tadi kita cakap jangan simpan ubat dalam peti air, tapi insulin dan sesetengah ubat sirap antibiotik memang tempat dia dalam peti air. Sorry, bukan peti air, peti sejuk bawah. Kadang kita kena specify. So bila dok kata peti air, orang boleh letak dalam freezer. Freezer pun peti air juga kan? Dok, so far tak ada lagi ubat yang kena simpan dalam peti air sejuk beku tu. Adalah certain, tapi ubat-ubat tu adalah ubat yang sangat jarang, jarang sangat kita guna. So ubat-ubat ni simpan dalam peti ais, peti sejuk bawah, macam insulin dan sirap antibiotik. Asingkan daripada sayur, asingkan daripada kordial-kordial. Tak mau letak dekat pintu peti sejuk. Mesti asingkan daripada makanan dan jauh daripada pintu peti sejuk yang suhunya tak tentu. Sebab kita buka katuk, buka katuk peti air tu kan, so suhu dia macam tak maintain lah, 2 to 8 degree Celsius. Tak maulah macam tu. Okay. Aku stress lah dengan kereta ni. Tak, aku nak buat video juga. Apa nak lalu aku buat roadblock kau tau. Okay, so basically that's all untuk tips penyimpanan ubat. Kami harap hampa semua dapat simpan ubat dengan betul lah. Sebab kalau simpan ubat tak betul, hampa makan ubat dengan cara yang betul pun tak berkesan untuk mengawal atau merawat penyakit. If you guys dapat manfaat daripada apa yang I share hari ni, alhamdulillah, tolong sebar-sebarkan, especially dekat orang-orang tua ataupun orang-orang yang selalu makan ubat, yang sakit ataupun memang duk ada banyak ubat dia pun makan hari-hari. Don't forget to like, comment and subscribe. Sebab bila apa subscribe, kami rasa ni seronoknya, ramai orang tengok aku share knowledge. Kena share lagi ni, berbaloi ni. Sebab abang tahu tak, cakap non-stop depan kamera ni penat. Aku cungak, aku cakap ni macam so bila at least bila kita tengok orang macam, oh ramai orang tengok, orang seronok, orang dapat info yang kita nak share ni, kita pun seronok untuk put effort and share lebih. So thank you everyone for watching. I'll see you guys next time.